This is looks like Unixris spilia. Tengok, tak ada white rim on the ear. Okay. Sini kita nak keluarkan Pak Robin. Dia lama sangat dalam jaring, so kaki dia akan pegang segala jaring yang dia pegang. So that will take a while. Ini kita pegang kat atas juga ke? Yang Dr. Jolani ajar, guna apa yang Dr. Jolani dah ajar dalam field ekologi. So tengok dia masuk kat mana. Dia masuk kat situ. So ambil daripada mana dia masuk. So kau dapat A ke ekologi? Kena pulang balik .